Tan Sri Muhyiddin Yassin mengingatkan semua pihak agar berhenti melepaskan tomahan yang tidak berasas terhadap keprihatinan yang di-Pertuan Agong dalam memperkenankan proklamasi darurat. Perdana Menteri juga mengesahkan beliau telah pulih sepenuhnya daripada penyakit kanser yang dihadapinya pada tahun 2018. Bekas Peguam Negara Tan Sri Mohd Apandi Ali membuat laporan polis berkaitan kandungan buku tulisan Tan Sri Tommy Thomas yang didakwa memfitnah banyak pihak termasuk dirinya. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.